Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu ala nabiyyil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah bertemu lagi dengan saya Suhailin Lajimin, YouTube channel Suhailin Lajimin. InsyaAllah saya akan berkongsi pada hari ini yaitu perkara-perkara dosa-dosa besar. Dosa-dosa besar yang membawa kepada kehancuran seluruh umat. Saya telah kongsikan perkara-perkara perbuatan-perbuatan manusia yang boleh menghancurkan umat. Yaitu yang pertamanya adalah meminum arak dan juga menagih dada. Bayangkanlah semua manusia ini dalam satu negara itu meminum arak dan menagih dada saja. Apa jadi? Hancurlah umat kan? Yang keduanya adalah zina. Manusia seluruh negara menjadikan dia sebagai budaya. Zina itu jadi budaya. Nah, itulah Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan negara itu. Sebagaimana telah berlaku pada zaman Nabi Lut. Pada zaman Nabi Lut dan kepada negara Sodom yang Allah telah hancurkan sehancur-hancurnya. Yang ketiga yang boleh menghancurkan umat adalah perbuatan menuduh zina ataupun qazaf. Menuduh orang-orang baik ini melakukan perbuatan yang keji. Itu pun boleh menghancurkan umat. Apatah lagi dia sudah menjadi budaya. Menghancurkan umat, na'udzubillah. Yang seterusnya adalah liwat dan masahaqah. Liwat tentang perempuan. Kemudian masahaqah ini pula adalah yang boleh menghancurkan umat. Na'udzubillah lah. Dan seterusnya saya akan kongsikan perkara yang perbuatan kelima yang boleh menghancurkan umat. Dosa besar tuan-tuan dan puan yang boleh menghancurkan umat, yaitu membunuh diri. Dalam Islam perbuatan membunuh diri adalah diharamkan. Haram dan berdosa besar. Bayangkan tuan-tuan dan puan, apabila negara itu membudayakan membunuh diri. Sebuah negara membudayakan supaya dia punya rakyat ini bunuh diri saja. Apa akan jadi kepada umat di situ? Apa akan jadi kepada umat manusia? Itulah sebabnya mengapa Islam mengajar supaya menghargai nyawa. Dalam maqasid syar'iyyah, kita hendaklah menjaga nyawa kita ini. Allah, menjaga diri sendirilah, dan juga masyarakat insyaallah. Apakah yang dimaksudkan dengan membunuh diri ini? Mesti ada maksud dia kan. Dari sudut Islam, membunuh diri adalah satu perbuatan dosa besar yang boleh menghancurkan umat, yang boleh memberi ancaman kepada pertumbuhan umat manusia. Yaitu yang maksudnya adalah melakukan perbuatan yang boleh memisahkan roh daripada jasad sendiri. Itu maklumat tuan-tuan. Badan kita ini adalah dicipta daripada bahan-bahan tanah. Bahan-bahan tanah. Kita punya badan daripada tanah mana? Ini disebut dalam ilmu. Kan apabila malaikat, Allah Subhanahu wa taala telah menyuruh malaikat, seorang malaikatlah turun ke bumi untuk mengambil tanah untuk Allah menciptakan manusia ini. Tubuh jasad manusia ini. Maka beberapa malaikat itu tidak berjaya. Malaikat pertama datang ke bumi pun beritahu, tak boleh. Yang keduanya malaikat disuruh oleh Allah, tak boleh. Balik kepada Allah. Malaikat yang ketiga dia pergi kemudian dia berkata, ini arahan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian barulah bumi dia benarkan untuk jadi tanah ini, dijadikan jasad manusia ini. Kemudian apabila tanah itu dikumpul dibentuk menjadi bentuk dalam keadaan manusia bentuk dia ini, maka Allah pun melantik malaikat itu. Ya, saya lantik kamu adalah malaikat Israel dan perempuan. Rupanya malaikat yang mengambil tanah yang serah Allah Subhanahu wa taala adalah malaikat Israel. Allahu Akbar. Dan sekarang tugas malaikat Israel adalah mencabut nyawa makhluk. Itu antara perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Sama lagi tentang itu jasad tadi kan daripada tanahan manusia ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga dalam kisah macam mana Allah Subhanahu wa taala memasukkan roh ini kan
Dia akan bergerak nih tanpa ada roh. Badan kita ini tuan-tuan dan puan dikira mati apabila tidak ada roh. Roh ini tuan-tuan dan puan dia berasal daripada langit. Roh kita ini berasal daripada langit sana. Roh ini, roh. Jadi tuan-tuan dan puan dinyatakan dengan jelas dalam Al-Quran, dalam sunnah lah, dalam hadis Rasulullah. Dalam Al-Quran dengan jelas bahwa roh ini tuan-tuan dan puan Allah masukkan ke dalam jasad. Bagaimana Allah SWT memasukkan roh ini, proses memasukkan roh ini ke dalam badan Nabi Adam alaihissalam dahulu. Cara proses dia bermula daripada kepala ini. Bila kepala roh itu masuk di mata, melihatlah Nabi Adam alaihissalam. Yang kedua sampai di hidung, dia pun bersin. Allahu Akbar. Hajam. Bersinlah Nabi Adam alaihissalam. Sampai kemudian ke mulut, kemudian sampailah ke kaki. Itu proses-proses Allah memasukkan roh ke dalam badan manusia ini. Allahu Akbar. Tapi tuan-tuan dan puan, apabila apabila jasad daripada bumi dan juga roh ini berasal daripada langit, tuan-tuan dan puan, maka jadilah manusia, maka hiduplah ia memerlukan bermacam-macam makanan. Makanan bagi jasad tuan-tuan dan puan adalah makanan yang berada di bumi. Tumbuh-tumbuhan, sayuran, ikan dan sebagainya. Jadi hewan-hewan yang halal lah. Diharamkan makan makanan hewan-hewan yang memang yang boleh mendatangkan ancaman keburukan kepada tubuh badan kita, itu haram. Kemudian apakah belum makanan roh? Roh masih ada makanan dia. Makanan roh adalah membaca zikrullah, zikir-zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Membaca Al-Quran, mendengar nasihat, memberi nasihat. Kemudian manusia ini diberikan akal. Perbezaan manusia dengan makhluk-makhluk lain adalah akal. Akal ini digunakan oleh manusia untuk berfikir yang baik dan yang tidak baik, bagaimana nak membangunkan negara, bagaimana menyatukan kita semuanya, subhanallah. Tapi tuan-tuan dan puan, yang disebut sini ialah tentang perkongsian tentang dosa-dosa besar yang boleh menghancurkan manusia, yaitu perbuatan membunuh diri. Allahu Akbar. Itu maksudnya tadi yang saya nyatakan ialah melakukan perbuatan yang boleh memisahkan roh daripada jasad sendiri. Dan ini sebenarnya adalah bisikan-bisikan syaitan. Syaitan yang suruh, iblis. Iblis ini kita pantau lah, iblis ini musuh manusia. Aduwwum mubin, kata Allah SWT. Iblis ini adalah musuh jelas bagi manusia. Faktor-faktor yang mendorong seseorang membunuh diri, yaitu yang pertamanya merasa putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah memberi kita rahmat, Allah memberikan kita rezeki. Carilah rezeki. Cari, berusahalah. Dalam berusaha itu dapat pahala. Allah Akbar. Maka dia ini bila dia putus rahmat, merasa putus asa dengan rahmat Allah taala, ada yang mengambil jalan untuk bunuh diri. Nauzubillah. Yang kedua adalah tidak sanggup menghadapi kegagalan. Ada manusia, tuan-tuan dan puan, yang bila berada di muka bumi ini, dia gagal. Gagal pertama kali situ, ada yang bunuh diri. Nauzubillah. Dalam Islam, kita memang biasa ini, gagal ini. Perkara biasa. Jadi, cubalah perbaiki diri. Muhasabah diri, tuan-tuan dan puan. Be positif. Jadi insyaAllah dia akan bantu kita, subhanallah. Yang ketiga adalah tidak meyakini adanya kehidupan akhirat. Ada manusia ini, tuan-tuan dan puan, yang tidak yakin dengan kehidupan akhirat. Kita hidup tuan, untuk balik ke syurga. Kampung halaman kita di syurga, Allah. Maka yakinlah ada kehidupan akhirat. Yang kedua adalah akibat membunuh diri ialah kesan dialah mendapat azab di akhirat, azab neraka lah. Merendahkan maruah diri, Alhamdulillah lah. Haram ditanam di perkuburan orang Islam. Adanya orang Islam yang membunuh diri, tuan-tuan dan puan, maka haram ditanam di perkuburan orang Islam. Allahu Akbar. Yang ketiga, cara menghindari daripada perbuatan bunuh diri ialah sentiasa meyakini rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yakin. Kedua, berusaha memajukan diri mengikut lunas yang betul. Yang ketiga, mengatur strategi hidup berpandukan Al-Quran, As-Sunnah dan akal yang waras. Gunakan Al-Quran ini fakta, teman-teman. Sunnah, fakta, akal gunakan yang waras. Yang keempat adalah mengingati bahwa dunia ini hanyalah sementara saja. Dunia ini sementara saja nih. Ad-dunya lagoh. Allah Akbar. Jadi cara itu saja, tuan-tuan.
perkongsian daripada saya, Suhail Nazmin. Jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.